ingin membuat pembentangan. Kami ingin pembentangan. Pembentangan. Yang bertajuk. Yang bertajuk sistem pertumbuhan dan sistem rangka. Bukan sistem, sistem. Lah sebut sistem. Sistem. Lagi. Sistem. Oke, teruskan. Oke, mulakan dengan tengkurak yang sebelah sana tuh apa? Tentang gambar aja tentang apa kesemuan gambar aja tentang kesemuan ini ya lah ini ya lah dengan organ yang terlibat ialah organ yang terlibat ialah paru, kulit dan pinggang. Fungsi kamu dengar? Oke. Okay. Apakah tajuk bulan mereka? Sistem pertumbuhan dan sistem rangka. Sistem pertumbuhan